apakah hukum tanam kelapa sawit curi hasil ternakan orang lain seperti lembu? Ha. Terima kasih. Dia curi lembu, boleh seekor jual 500. Boleh 500 awak tanam sayur. Asal daripada yang haram itu tetap haram. Okey? Ha, jadi kalau kita ambil arti orang, dia payah. Payah gua ni berat kita. Dosa kita dua je. Satu kita dengan Allah, dua dosa dengan manusia. Dosa dengan Allah mudah. Minum ketung, syak ganja, syak dadah, darah haram, judi, dok tutup aurat, skodeng punggung orang puang. Itu dosa dengan Allah. Taubat Allah terima selalu. Tapi kalau terlibat ambil harta orang, taubat tak terima. Walaupun taubat Mekah. Melainkan harta tu kena bayar balik. Ada curi motor orang, kena cari balik tuang dia, kena atur balik motor. Tidak, tak terima taubat. Walaupun taubat tu baik air mata darah, tak terima. Ha, itu dia dosa dengan orang. Faham tak lagi? Hati-hatilah kita. Nak bahang tawah kelapa sawit orang. Kena bawa tak? Buh dalam motor, bau-bau. Nah, eh? Tak jenis waktu baik ngebang-ngebang. Nah, nak ha, rasuah macam-macam mesej. Learning, nah. Ha, jangan main. Mayang, tak terima. Apa? Harta orang. Kata sini awak, la yakbarullahu salata ahadikum fi jawfihi haram. Allah tak akan terima satu pun semayamu kalau ada makan harta orang. Ha, mu nak pergi dua ni, mayang tak terima. Nak pergi dua ni akhirat lagi. Nak. Ha.